Aku lelaki yang tak punya apa. Tak ada pakcik usaha pergi cari dia dekat KL. Tak ada. Ja, baik awak suruh budak ni keluar aja sebelum saya apa-apakan dia. Ja, saya tak kisah dan saya tak peduli kalau ayah Zack bantah perkahwinan mereka. Halang. Saya tak peduli. Ramai lagi lelaki baik kat luar sana. Kalau bukan ni, lagi bukan ni Zani itulah. Benci aku dengan dia. Cukup kenan. Zaka suka rumah tu. Boleh main lari-lari. Nanti ibu bawa lagi ya. Okey. Okey. Pejam mata. Liz, kau nak tunggu sampai bila? Lagi seminggu kau dah nak nikah tau. Eh, bapak kau hidup lagi. Dan kau tahu pun kat mana bapak kau. Kau boleh cari pun bapak kau. Kalau kau nak pakai wali hakim sekalipun, kalau boleh pun, tergamak ke kau nak buat macam tu kat bapak kau? Dia dah buang aku, Lila. Kalau aku balik pun, nanti ayah aku lagi benci pada aku. Astaghfirullahalazim. Takkanlah mak dengan ayah kau nak buat kau macam tu. Saya terima awak seadanya, awak. Awak berhak tahu, Zack. Amin Zakuan lahir dari seorang lelaki yang tak berhati perut. Saya dirogol, Zack. Aku lelaki yang tak punya apa.